SAPURAH kena bailout oleh kerajaan Madani. Benarkah sahabat-sahabat semua ya atau lebay-lebay pas ini hanya pandai membuat kesimpulan tanpa memahami apa yang sudah diterangkan oleh Perdana Menteri kita. Adakah ia bailout, uh, bail pinjaman ya ataupun pelaburan? Jadi apa cerita sebenarnya ayo kita dengar ya, pencerahan daripada Brother Iswardi ya berkaitan dengan isu ini yang sedang hangat dimainkan oleh pihak pembangkang. Jadi tanpa membuang masa, ayo kita bersama-sama untuk menonton. PNB, PNB, PNB yang melabur 1.2 bilion kat Pelaburan oleh Malaysia Development Holdings Sdn dalam Sapura akan digunakan secara eksklusif untuk membayar vendor tempatan tanpa memberi manfaat kepada mana-mana pemegang saham sapura energi berhad atau pemiutang kewangan sedia ada menurut PNB sebagai pemegang saham utama SEB sedia ada PNB menjelaskan pembiayaan itu penting untuk kelangsungan kewangan penyedia perkhidmatan Malaysia dalam ekosistem minyak dan gas memandangkan SEB mempunyai lebih 2000 vendor yang kebanyakannya adalah uh, apa, peniagaan perniagaan uh, kecil dan juga sederhana serta menggaji kira-kira 59000 pekerja teras dalam industri minyak dan gas PNB memaklumkan SB adalah penyedia perkhidmatan kritikal untuk industri minyak dan gas. Malaysia dan pelaburan ini menyokong perniagaan tempatan serta mengekalkan integriti rantaian bekalan. Memelihara SCB dan ekosistem minyak dan gas yang lebih luas adalah penting untuk kesenangan projek yang menyumbang kepada hasil dan jaminan tenaga. Malah inisiatif itu memastikan kestabilan dan kemajuan keseluruhan rantaian di lain minyak dan gas Malaysia menurutnya. Dan Fahmi pun berkata, bukan bail out. Fahmi pertahan suntikan 1.1 bilion kerajaan dalam Sapura. Menteri Komunikasi Fahmi Faizal tampil mempertahankan keputusan kerajaan menyuntik 1.1 bilion dalam Sapura yang menghadapi masalah keuangan. Menolak dakwaan bahawa langkah itu merupakan satu bail out oleh kerajaan, Fahmi menegaskan suntikan dan berkenaan merupakan pelaburan strategi. Katanya, ia juga berbeza dengan usaha penyelamat yang pernah dilakukan oleh kerajaan terdahulu, khususnya era Mahathir. This is a real bailout ketika zaman Mahathir. Ini bukan, ini kerajaan Madani katanya. Dalam pemfailan kepada Musa Saham Malam, Sapura Energy mengumumkan bahawa ia menerima suntikan 1.1 bilion daripada Malaysia Development Holding, sebuah syarikat SPV di bawah Kementerian Keuangan. Pelaburan itu akan digunakan secara eksklusif, maksudnya secara spesifik untuk membayar hutang syarikat minyak dan gas itu kepada lebih 2,000 vendornya. Fahmi berkata kerajaan tidak akan menganggap pelaburan dalam bentuk saham boleh tebus yang boleh ditukar renewable convertible share itu sebagai bentuk bailout kerana ia dibuat dengan syarat-syarat tertentu. Pelaburan ikut akan digunakan khusus menguruskan tunggakan yang perlu dibayar oleh CB kepada 2000 vendor di mana 80% adalah milik putra. Jadi di pihak kerajaan secara umumnya kita akan teliti tetapi kita akan amalkan prinsip ini di mana ia bukan duit percuma. Fahmi berkata a uh <coughs> Fahmi berkata pertimbangan ini ambil kira ialah perubahan dalam sapuran energi dan kerajaan mahu syarikat itu berada dalam kuduan yang mampan. Okey. Terdahulu ahli parlimen Bacok Syahirin mempersoalkan rasional penyaluran dana awam berjumlah 1.1 bilion kepada sebuah syarikat yang berdepan kerugian. Okey. Um right. Saya saya ulas sikit benda ni eh. Apa yang berlaku tuan-tuan? Ramadan ini, cuba yang pertama di Malaysia. Dan Kenapa perlunya kita nak kena bagi, kerajaan kena bagi pinjaman kepada Sapura ini? Macam saya kata tadi, ada lebih 2,000 vendor. Bagi PAS, bagi Perikatan Nasional, mudah je, Biar ada bankrupt lah. Biarlah 80% vendor 2,000 company itu bankrupt. Biarlah dia orang tutup gulung tikar. Biarlah dia orang uh, jahannam dengan apa yang berlaku. Lantak dia orang lah. You know? Why should we care? We are the government We shouldn't care Okay We shouldn't care Kalau company itu tidak berada Di dalam Malaysia Tetapi kalau dia dalam jumlah 2000 PKS Dengan Sapura Dengan dia merupakan Salah satu rantaian penting Dalam oil and gas Sedikit sebanyak Dia akan affect Kita punya investment Kita punya ekonomi Itu nombor satu Nombor dua Ada orang kata Nanti kita letak Dia letak duit dalam Sapura Sapura akan cabut lari Nak lagi mana? cabut lari di mana? <laughs> Sapura nak bawa duit tu pergi mana? Sebab pemegang saham terbesar sekarang ini setelah uh, PNB masuk adalah PNB. So yang menentukan pembayaran itu bukan lagi Sapura tuan-tuan, bukan lagi board of director Sapura. Board of director tu sudah diambil alih oleh Sapura. Kan? Eh? Oleh Sapura. Sapura yang akan ambil alih. Sorry, PNB yang akan ambil alih. Maksudnya MOF yang akan ambil alih. So sekarang ini penentuan kepada pembayaran disebut itu syarat kepada uh, benda itu adalah 1 bilion itu 1 bilion itu spesifik mesti kepada pembayaran 2000 vendor tersebut 2000 vendor itu mesti dijelaskan terlebih dahulu kerana apa bukan setakat nak menyelamatkan sapura tetapi nak menyelamatkan vendor tersebut apa akan berlaku tuan-tuan 2000 vendor ini kalau dia orang bijak dia orang boleh bergabung dia orang boleh uh, pergi ke mahkamah, boleh menuntut di mahkamah, kontrak mereka yang tidak dibayar dan akhirnya sapura golong tika, sampura tak mampu bayar, mereka pun golong tika. Is that what we want? Kita kena faham satu perkara, kalau kerajaan madani ni bagi duit dalam bentuk pinjaman, bukan bagi duit free eh, itu adalah pinjaman kepada sapura. Siapa untung sebenarnya? Let's ask this question. Siapa dalam surah Sapura? Anwar Ibrahim ada share dalam Sapura, Sapura ke? Nurul Izzah ada share dalam Sapura ke? Anak dia ada share dalam Sapura ke? Ataupun yang untung adalah 2,000 syarikat vendor di mana 80%-nya adalah bumi putera yang korang perjuangkan lah. Yang korang ni maksudnya yang geng PN perjuangkan lah. Ataupun geng PN ni lebih suka kalau sekiranya bumi putera kita ni bankrupt. Kan? Which one? dan menariknya satu perbandingan yang dibuat eh dalam hal ini beza di antara zaman cadangan Najib Razak. benda ni bukan baru Najib Razak sendiri pernah mencadangkan supaya Sapura diselamatkan pada 2022. Okey, pada tahun 2022 Najib Razak mencadangkan supaya Petronas membeli saham Sapura tanpa syarat. Okey, tetapi kerajaan Anwar kata tak, kita kena buat audit forensik dahulu kemudian baru bagi suntikan dana dengan bersyarat. So, maksudnya pada zaman Najib tidak ada syarat audit atau kajian pengurusan sebelum suntikan dana. Tetapi pada tahun 2024, satu audit forensik, forensik oleh Ernst Young pada 2024, hasilnya adalah unqualified opinion iaitu penyata keuangan telus dan tiada isu perakaunan serius. Kemudian dana yang diberikan oleh Najib pada waktu itu tanpa syarat langsung daripada Petronas tetapi bagi Anwar Ibrahim 1.1 bilion dari MOF melalui Special Purpose Vehicle eksklusif untuk membayar hutang vendor tempatan. Kemudian pada 2022, Najib sebenarnya masa ni nak bagi duit tu, tak ada cadangan jelas untuk apa hutang-hutang tu. Untuk apa duit tu? Untuk susun hutang ke apa ke tak ada. Tetapi pada 2025, Kerajaan Madani telah mengatakan ia bertujuan penyusunan semula hutang, rundingan dengan pemutang dan suntikan modal yang secara strategik. Dalam hal penstrukturan semula, cadangan Najib tak ada sentuh tentang pengurusan tetapi pada zaman kerajaan Madani, penstrukturan semula pengurusan dan CEO baru yang mana Muhammad Zamri Jusoh dilantik pada Januari 2025. Dan matlamat akhir ialah membentuk Sapura keluar daripada PN17. PN17 ini maksudnya dia telah digantung daripada bursa saham secara mampan. Ya, contoh kejayaan adalah Air Asia X. So sekarang ini, dia Sapura ini antara syarikat yang disenaraikan di dalam board. So, bila dia keluar daripada pemiutang, apa yang berlaku kan? Sekarang ni, dia macam ni. Dulu dia dalam board Kerana dia ada masalah hutang, maka dia diletak PN70. PN70 ni kena gantung. Dia tak boleh disenaraikan. So, kerajaan bagi dana suntikan untuk uh, dalam bentuk uh, pinjaman untuk dia bayar hutang vendor. So, bila dia dah bayar hutang vendor, bursa saham nampak bahawa dia tidak ada risiko lagi untuk bankrupsi dan sebagainya, maka dia akan open balik. Once dia open balik, maka saham dia boleh didegangkan and people will start buying in again the shares. So, Sapura berjaya diselamatkan, 2,000 vendor itu berjaya diselamatkan, tahniah kerajaan madani. You are the government who works for the people. 2,000 vendor diselamatkan, 80% Bumi Putera, 59,000 pekerja. Syarikat terbesar yang disenaraikan di dalam bursa saham telah berjaya diselamatkan, dengan pinjaman 1.1 bilion di mana syarikat itu kena bayar balik. Kau, kau berkaya, berseri. Kau, kau oh. kau, kau Now, kat mana ayat yang saya sebut tadi itu tak reasonable? Which part of that is not reasonable? You tell me. Dekat mana perkara yang saya sebut tadi tak reasonable? Which part? Oh, telah menggunakan dana awam. Bentuk pinjaman. Pinjaman itu akhirnya dia sama ada dia bagi balik. Kalau company itu maju, maka kerajaan ada share di dalam company yang maju. Boleh bolak pulangan balik. So, which part? Uh, dia tak berjaya membayar uh, apa, vendor dia is. Therefore, kita telah berjaya menyelesaikan masalah. Dia selama ni stuck dekat PN17. Dia tak boleh nak masuk Uh, apa orang kata tak masuk tak boleh masuk dalam bursa balik kerana dia telah digantung suspended PN17 ni dia suspended kerajaan solve that problem yang Najib tak boleh buat pada tahun 2000, 2022 now kerajaan mandani solve that problem ekonomi akan flourish balik dia akan ada dana dana datang dari mana bila dia disenaraikan balik orang start beli share di situ dia boleh generate balik income tell, tell me Which part of that is unreasonable? Beritahu saya. Kan? Which part of it is unreasonable? Anak Anwar Ibrahim tak ada duduk dalam Sapura. Anwar Ibrahim tidak duduk dalam Sapura. Which part of that is unreasonable? Uh, okay. Habis kat situ. Tahniah Kerajaan Madani. Sekali lagi membuktikan kejeniusan anda. Uh. Hahaha. <laughs> ni wala on tak boleh fikir ni ni wala on tak boleh fikir tuan-tuan ai jam otak dia <laughs> okey habis itu. eh keluar amno zahid nasihat zafrul jangan tergesa-gesa buat keputusan presiden amno amat zahid kembali uh, berkata dia telah menasihatkan tegu zafrul agar tidak tergesa-gesa dalam membuat keputusan untuk menyertai pkr susulan desas desus dia menimbang untuk berbuat demikian uh, mengaku yang tegu zafrul ada menyatakan hasrat untuk meninggalkan amno amat zahid berkata dia memberi nasihat tersebut ketika bertemu menteri pelaburan itu minggu lalu. Saya mempengaruhi bahawa dia telah bertemu dengan saya minggu lalu dan saya telah memberikan pandangan bahawa dia tidak perlu tergesa-gesa untuk membuat keputusan kerana dia adalah menteri dan juga ketua AMNO Kota Raja. Dia juga ahli majlis tertinggi yang telah dipilih dan menang jadi tak perlu tergesa-gesa. Jadi dalam keadaan itu dia bersetuju dengan saya dan insya Allah setakat ini dia masih lagi ahli AMNO katanya. Pada Disember lalu Presiden PKM mengesahkan terdapat perbincangan awal dalam parti itu berhubung desas-desus penyertaan Tengku Zafrul. Memandangkan Zahid dah cakap, maka saya boleh cakap lah. Ya, betul. Memang ada Zasus mengatakan uh, Zafrul akan menyertai PKR. Cuma bukan sekarang sebab sekarang ni masa pemilihan parti, dia tak boleh lagi nak masuk. Lepas ini mungkin boleh masuk. Kalau masuk pun katanya dia akan dijadikan ahli biasa. Katanya. Okey. Kenapa dia nak keluar daripada AMNO? Katanya, again katanya, kan, bahawa terdapat desakan daripada orang dalam AMNO, terutama di Selangor, yang tidak berapa puas hati dengan Zafrul yang dilihat agak payung terjun antara seorang pimpinan yang tiba-tiba naik dalam keadaan tiba-tiba, tiba-tiba, tiba-tiba. Dia tak ada dalam UMNO sebelum itu, tidak berada dalam kedudukan di bawah, tiba-tiba dia masuk di parachute, tiba-tiba dia membangun jawatan tinggi, tiba-tiba dia jadi menteri, tiba-tiba. Walaupun dia menang dalam pemilihan selepas itu, tetapi itu menyebab, itu menjadi satu ketidakpuas hatian kepada beberapa pimpinan AMNO di Selangor sendiri di atas apa yang berlaku now. Don't deny this. Jangan jangan bagi dalam berada dalam denial. We know. I know. You know, dia orang adalah AMNO sendiri yang menceritakan perkara ini. Uh, dan Zafrul tidak disenangi antaranya disebabkan oleh perkara tersebut. Malah bila beliau mencadangkan untuk bertanding di beberapa kawasan, ramai uh, terutama next PRU, uh, mereka mengatakan bahawa they have to they have to kill uh, apa orang kata Zafrul punya uh, what do you call that political career so dia melihat the only reasonable route uh, untuk dia pergi adalah PKR yang dia nampak lah kan reasonable route untuk pergi dia lah PKR tetapi um, di dalam PKR pun ada orang yang tak senang dia masuk dia nak jadi menteri besar lah apa itu that's besides the point lah kan Perbincangan itu ada dan saya tahu dia jumpa siapa. But um, buat masa ini dia masih lagi tidak mengumumkan keluar adakah dia akan mengumumkan keluar is for me lah my personal opinion bukan saya bias kepada PKR ataupun UMNO tak kalau dia mengumumkan keluar dia tak akan jauh beza kalau dia mengumumkan uh, keluar daripada UMNO dia masuk PKR dia tak akan jauh beza kalau dia berada dalam PKR daripada berada dalam UMNO it's going to be the same thing You must remember, just because kau ada wahyu dekat situ, it does not mean that you are going to be easily accepted di dalam parti yang baru kau keluar dan sorry uh, baru kau masuk daripada parti yang kau keluar. I know some people yang uh, keluar daripada AMNO akhirnya masuk ke dalam PKR dan you know dapatlah jawatan sedikit di dalam PKR but untuk orang biasa boleh lah but when it comes to you it's going to be a lot of challenges. You know many tried. Ada beberapa orang bekas pimpinan Bersatu masuk PKR tak jadi apa pun. Pimpinan UMNO pun ada yang masuk PKR pun tak jadi apa. So benda yang walasal balik asil sama je. Eh dia tak ke mana. Ha, dia tidak ke mana. So biarlah habislah kat situ. Alright.